Kaedah rawatan bomo. Yang pertama dia akan tanya nama pesakit. Siapa nama awak? Yang kedua nama ibu ataupun ayah. Siapa nama mak awak? Ataupun bapa awak siapa nama? Yang ketiga umur pesakit dan yang keempat latar belakang penyakit yang dihadapi. Seterusnya kita boleh kenal orang-orang yang mengaku sebagai perawat Islam ini tetapi yang sebenarnya bomoh ataupun tukang sihir yang pertama ialah melalui perbuatan dan tingkah laku, cara berpakaian, merawat dengan menurun ataupun tanpa menurun, menggunakan mentera ataupun jampi serapah dan mengamalkan kaedah bedah batin. Sebab tu hati-hatilah dengan ada, ada lagu kan mentera semerah padi tu kan. Hati-hati. Lirik dia juga, sudah cukup syirik. Aku seru mentera pusakaku. Kan? Mentera semerah padi. Ekresani mengadilah engkau menjadi raksa dalam dalam berdikatku agar aku bisa berdiri. Padahal yang memberikan kuasa la haula wala quwata illa illa billah. Apa nak minta gambar sikir kesani pula? Ya, eh? nampak tak kesyirikan dalam mentera sama padi Okay, perbuatan dan tingkah laku biasanya mereka ini akan suka ataupun biasanya akan ada memiliki khadam ataupun pembantu di kalangan jin yang akan bersama sentiasa bersama dengan dia dan bila orang datang dengan dengan masalah tertentu jin dia akan berkomunikasi dengan jin kita jin korin. sebab kita semua ni kita kita semua ada jin ha, Korin ini yang akan memberi maklumat kepada jin belaan ataupun khadam uh, bomoh. dan dia akan tahulah uh, oh aus asal mana oh tahu dari mana mana rijalul ghaib kepercayaan rijalul ghaib ini ialah wali qutub Wali Kutub ni kepercayaan golongan sufi bahawa syekh-syekh tarikat ataupun syekh-syekh sufi ni bila mati mereka akan mereka tak akan pergi ke alam roh ataupun mereka tak akan berada di kubur saja tapi mereka akan pergi ke puncak dunia yang disebut sebagai kutub. Kutub ni kan maksudnya pola kan macam apa ni puncak kan. Dan mereka akan ada power yang mana power ini boleh mempengaruhi semua hal ehwal dunia syirik rububiyah. Dah belajar kan Dah dengan Ustaz Asri kan tentang tauhid. Ya, sebab itu saya mahu kita masukkan dalam program ni kita masukkan subjek akidah. So tak boleh menjadi seorang perawat Islam tanpa belajar akidah. Perubatan spiritual kerohanian ini sangat bersangkut paut dengan akidah. It's very important. Pelesit apa dia poliset orang tanya? Apa poliset presid ni ialah serangga ataupun belalang yang dijampi Pelesit ni sama ada untuk disimpan untuk diri dia sendiri ataupun untuk dihantar kepada orang kalau dia nak sakitkan orang tersebut dia akan hantar pelesit tu pada orang tu. Dia akan bawa. Jadi sihir itu menumpang belalang tadi. Dan ni biasa dilakukan. Kadang, -kadang macam macam voodoo tadi lah Eh macam ni saya kata saya kalau saya bela, bela belalang kan saya jampi, saya jampi saya baca mentera pada belalang tu dan saya hantar. Jadi syaitan tu akan menunggang belalang tadi dan mengganggu orang lain. Ataupun dia akan gunakan pelesit tu untuk jaga diri dia sendiri juga sebagai tangkal ataupun azimat. Dulu di Sarawak, kepercayaan dengan tentang ikan puyuh. Beli ikan puyuh sebab tak nak pencuri masuk tak sebagai tangkal. Itu pun tak boleh. Seterusnya merawat dengan cara menurun. Menurun ni orang tu bomoh tu dia akan dirasuk oleh jin belaan dia. Dan jin belaan dia akan bercakap dengan lisan dia sendiri. Dan apa yang dia sebut lepas tu bukan lisan bomoh tu tetapi lisan jin yang bercakap menggunakan lisan bumuh. Dia akan lah okey penyakit engkau ni kau cari tujuh bunga, bunga mawar, bunga kaktus, bunga apa semua, kau cari lepas tu kau buat mandi dia dia akan bagi apa rawatan benda sebut. ataupun kau pergi cari ayam serama ke ayam ayam kampung apa kau sembelih dia akan bagi tahu. Okay. Ini adalah menurun. Ada juga yang merawat dengan cara tidak menurun. Dia macam dia berkomunikasi dengan jin belaan dia. Jin belakang dia tak merasuk dia. Dia akan pegang pada nadi orang tu. Ataupun pada tubuh orang tu. Ataupun dia just diam atau duduk depan pesakit saja. Dia, dia akan bercakap dengan seseorang. Ya. Tapi kita tak nampak orang tu. Pengalaman saya sendiri dulu pernah nampak seorang uh, apa nama tadi seorang kiai uh, dipanggil kiai tapi sebenarnya dia bomoh kiai ni dia merawat dengan cara begini dia pegang nadi kita dan dia akan bercakap Oh, apa sakit dia ini? Berapa persen penyakitnya? 90 Apa ubatnya? Tak ada orang jawab. Tapi dia seolah-olah macam bercakap dengan orang telefon. Macam kita cakap dengan orang telefon. Eh? Memang macam tu. Jadi ini cara merawat sakit tanpa menurun. So, kalau ada orang yang merawat dengan kaedah begini, itu bomoh. Ada juga yang merawat dengan cara yang tidak mistik seperti mana menggunakan air. Dalam ruqyah, ruqyah yang syar'i boleh guna air, tapi bukan macam mana yang digunakan oleh bomoh ni. Bomoh ni dia guna air untuk menilik. Dia ambil air kan? Lepas tu dia akan baca, lepas tu dia akan pusing-pusing air tu, dia akan kisar air tu, kemudian dia akan uh, ha, Lepas tu dia tilik Oh, bahan sihir tu ada tertanam dekat sini Dekat belakang rumah awak, dekat pokok pisang. Pokok pisang tiga di sebelah kanan. Lepas tu awak buat korek nanti awak akan jumpa bahan sihir itu. Okey, aja ya, gitu. Ya, cara menilik menggunakan air ataupun menggunakan limau ataupun dia akan letakkan jarum dan jarum tu akan berpusing. Jarum tu akan berpusing-pusing dan dia akan membuat tilikan daripada daripada jarum tersebut. Ataupun dia akan belah limau. <coughs> kalau limau tu dia belah dan kemudian letak dalam air, kalau limau tu terapung ataupun tertangkup jadi itu memberikan petanda pada dia dia akan bagi petrikannya pada pada pesakit ini cara-cara yang dibuat oleh bomo <Sess> <Sess> <Sess>